Okey, uh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi ya. Eh. Um untuk eh apa session lah eh, pagi ini kita akan bincangkan eh berkenaan dengan isu semasa lah eh, khususnya berkaitan isu uh, Israel dan uh, Palestin lah. Eh, uh, isu yang terkini lah. Eh, Pertembungan eh, ataupun uh, apa ni kita tak boleh cakap sebagai peperangan eh? Uh, sebab dia bukan satu bentuk peperangan yang adil lah. Eh? dia satu bentuk uh, uh, ataupun persekitaan lah eh? kita boleh sebut situ eh? antara uh, Israel dan uh, Palestin. Eh? Uh, jadi sebenarnya uh, kalau kita lihat eh? saya cuba untuk susunkan uh, fenomena ataupun apa ni persekitaan yang berlaku antara kedua-dua uh, kedua pihak ini eh? yang mana kita saya boleh susun lah dari segi mungkin sejarah saja kita lihat sejarah ringkas lah eh, sejarah secara ringkas dan apa yang penyebab eh kepada apa yang penyebab kepada apa ni krisis atau persekitaran yang terbaru dan juga apa yang mungkin kita boleh apa expect eh, akan berlaku pada masa akan datang eh. Uh, dan terutama sekali saya akan cuba juga ha apa ni highlightkan ataupun tu, berikan tumpuan eh, dari aspek um, apa ni dari aspek uh, undang-undang termasuk eh bagi apa apa yang akan berlaku dan telah berlaku dan mungkin apa yang kemudiannya akan berlaku lah eh uh, ini satu yang analisa yang secara akademik yang mungkin saya boleh kongsikan dengan uh, semua lah, eh terutama untuk kelas saya ni dan juga uh, untuk a uh, untuk para audienlah sekiranya apa ni klip ini di di apa di di siarkan dalam apa you, apa YouTube lah misalnya eh. Okey, pertamanya saya rasa dalam segi sejarah uh, hampir semua orang boleh uh, faham mungkin tahu kan eh, dah ikut perkembangan lah apa yang berlaku uh, dalam sejarah uh, apa ni isu-isu uh, ini eh. Yang mana kalau kita kalau kita tengok dalam dalam nilah dalam apa ni uh, dalam uh, saya letakkan satu skrin depan ni eh. Uh, the Palestinian Historic uh, Compromise eh. Uh, dan last kali tu kita ada apa? Take, tunjuk, ditunjukkan uh, Trump punya plan lah, pada tahun 2020 eh. Uh, kalau kita lihat eh. Uh, kalau kita lihat uh, ya lah Palestine tahun 1917 itulah negara dia eh. Uh, selepas uh, kejatuhan uh, Empire Ottoman eh. Uh, yang mana selepas Perang Dunia Pertama lah. Jadi uh, negara-negara Arab eh, bawah jajahan uh, Ottomaniah eh, ataupun Ottoman Empire eh, telah dibagi-bagikan lah antara terutamanya British dan juga uh, apa ni dan juga pihak uh, apa ni Perancis eh. tapi dalam konteks Palestin ni di, di apa diambil alih oleh British eh. dan kalau kita lihat uh, selepas pada itu juga telah berlakunya uh, apa ni perpindahan besar-besaran lah. Uh, apa ni warga Yahudi ya eh, yang uh, ke wilayah wilayah apa ni apa ni Palestin ya eh. uh, sebab pada tahun pada hujung abad ke-19 ya eh, adanya gerakan Zionis sedunia ya, eh, yang mula menuntut sebuah negara untuk orang Yahudi lah dengan agenda Zionism lah ya. Eh. yang mana agenda Zionism ni masih berlangsung sampai hari ni lah ya. Eh. jadi kalau kita lihat uh, tahun 1937 pun ada sudah ada partition dilakukan kan eh. Dan, uh, dan dan apabila uh, sebenarnya uh, pembentakan uh, pihak Yahudi uh, juga merupakan gerakan ya uh, gerakan bersenjata yang mana mereka juga uh, memberontak uh, menentang British uh, untuk mendapatkan sebuah negara uh, negara apa Israel ataupun negara bangsa Yahudi yang barulah. Eh. Uh. Jadi b -b -b banyak juga insiden-insiden yang berlaku eh. Uh, ketika pertamanya Uh, selepas Perang Dunia Kedua lah. Eh. Uh, di mana ada berlaku dia perkembangan contohnya di, di Lublan eh, merubahkan ramai uh, apa tu, tentera British ya eh, uh, yang mana gerakan tu diketuai oleh manager Begin ya eh, yang kemudian jadi Perdana Menteri lah. Eh, Perdana Menteri Israel uh, pada tahun 60-70-an gitu tu. Eh. Uh, jadi kalau kita lihat ya. Eh, uh, Kewujudan sebenarnya negara Yahudi ini tahun 1948 eh, dan pada tahun 1970 pun sebenarnya telah ada perbahagian eh, kalau kita tengok tu, eh, perbahagian antara wilayah yang diduduki Arab dan juga wilayah diduduki oleh uh, bahasa Yahudi eh uh, tapi selepas perang dunia apa sorry eh selepas perang tahun 1927 eh uh, sepadan uh, yang dimiliki oleh Palestin telah berubahlah eh. uh, oleh kerana sebelum itu banyak eh, uh, wilayah eh contohnya di eh uh, Jerusalem Timur misalnya kan uh, walaupun diduduki oleh apa di uh, warga Palestin ya eh, tapi juga dikuasai oleh Jordan ya eh dan kalau kita lihat pasal perang 6 hari tahun 1967 eh tentera Israel telah berjaya mengalahkan tentera Mesir, tentera Syria dan tentera Jordan eh dan sebenarnya uh, uh, Israel telah menguasai sebenarnya Sinai eh ketika itu eh uh, jadi dan wilayah Israel sebenarnya lagi besar eh lagi besar ketika itu eh cuma adanya perjanjianlah antara pihak uh, pihak uh, apa ni pihak uh, Israel dan juga uh, Mesir ya eh, ketika Anwar Sadatlah sebagai presiden Mesir ya eh, uh, untuk apa memulangkan semula Semenanjung Sinai dan juga terus uh, hubungan baik di, di Bina, lah antara Mesir dan uh, dan juga uh, Israel ya eh. uh, itu itu sebab kita lihat sekarang Mesir sangat akrab eh dengan uh, dengan Israel lah bila berlaku perjanjian itu dan juga perjanjian itu juga menyebabkan terkorbannya Anwar Sadatlah dibunuh eh oleh pihak yang menentang perjanjian damai antara Israel dan negara Palestin. Tapi dalam masa sama uh, sejak tahun 1997 Israel menguasai uh, Golan Heights eh? Uh, atau Bukit Golan lah eh? di yang sebenarnya dikuasai oleh sebelum tu dimiliki oleh Syria eh? Uh, tapi masa hari ini masih lagi dikuasai dan juga uh, sebahagian wilayah di di timur uh, Jerusalem dan di timur uh, apa ni Palestin eh? yang sebelum ini dikuasai oleh Jordan masih kekal di bawah pendudukan uh, Israel lah. Jadi sejak pada itu eh uh, 2007 sampai sampai hari kita lihat bahawa perbahasan selesa berlaku dan sehingga lah berlakunya apa ni? Uh, oslo Accord ya. Ha saya tahun 1991 91 eh. saya. Eh atau uh, tahun 93 eh. Uh, ketika itu eh uh, kita lihat bahawa agenda pembentukan untuk wujudkan keamanan ya, eh, proses keamanan diwujudkan Uh, satu satu agenda eh dikenali sebagai two state solution lah penyelesaian dua negara eh ada negara Palestin dan negara uh, negara apa ni uh, Israel eh. dan bentuk petanya seperti tahun 1970 tu eh bentuk peta ni uh, tapi apa yang berlaku ialah uh, uh, apa yang berlaku ialah uh, uh, sebenarnya pihak uh, pihak Palestin eh yang ketika itu diketuai oleh PLO lah Yahsi Arafat gitu yang sebenarnya agak setuju dengan konsep uh, two state solution ini pihak Hamas uh, apa uh, ketika itu terhadap eh, tapi yang pihak Hamas tidak setuju lah dengan idea ini eh. cuma kemudiannya Hamas agak uh, terbuka dan mula menyatakan kesediaan lah untuk menerima pendekatan ini eh. Uh, tapi apa yang berlaku ialah uh, Israel tak pernah eh, uh, merasakan apa ketika awal uh, Israel juga agak bersetuju dengan konsep tu state solution ni. Eh. Tapi menyebab oleh kerana perjanjian yang dibina antara Syed si Arafat dan Yitzhak Rabin ketika itu. Eh. Yitzhak Rabin sudah sudahnya di, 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 dibunuh eh. oleh apa ni pelampau Yahudi. Eh. Dan Simon Peres menggantikan Yitzhak Rabin tak, tidak meneruskan adil tersebut. Dan apabila Benjamin Netanyahu ambil alih kuasa, eh, dia terus membawa agenda yang menolak ah uh, ni two state solution lah itu yang sudahnya banyak kawasan-kawasan pendudukan baru Yahudi di diambil eh di tebing barat eh uh, dan juga uh, dan ada usul terbarulah ambil kawasan Syiarah eh, di Jerusalem timur eh okey ketika uh, two state solution eh uh, dilaks cuba dilaksanakan eh uh, Israel dan Palestin sebenarnya hampir setuju eh uh, hampir setuju dengan banyak perkara lah maksudnya Uh, isu-isu dibentikan isu apa new settlement ya pendapatan baru di dibentikan dan juga isu contohnya macam uh, warga Palestin pulang balik ke kawasan asal ya eh, uh, yang mereka kampung kampung asal dia setuju cuma tidak setuju dalam konteks balik kepada kawasan-kawasan uh, yang sekarang telah diduduki oleh Yahudi lah uh, macam Haifa apa ni uh, apa ni Tel Aviv Jaffa contohnya betul eh. Uh, tapi itu yang ada perdebatan lagi lah eh tapi dalam konteks satu perkara yang agak tidak dipersetujui oleh kedua-dua pihak ni ialah isu status Jerusalem eh. Sebab Jerusalem juga ingin dijadikan ibu negara a apa Palestin tapi Israel juga mahukan Jerusalem sebagai ibu negara lah. Dan sekarang ni Jerusalem telah diisytihar sebagai ibu negara Israel lah. Ketika tu saya rasa pihak Palestin kompromi ya menerima bahawa Jerusalem Timur sebagai ibu negara lah. tapi sekarang ni sebab Jerusalem Timur dikuasai oleh Yahudi bawah pendudukan jadi agak sukar mereka untuk buat uh, peristihan tersebut lah. Eh. So dalam konteks ni uh, banyak uh, apabila idea one state, two state solution ni ditolak eh, banyak pendudukan baru haram Yahudi dibina lah uh, di Peri Barat uh, yang akhirnya bawa pada Trump plan tu lah. Uh. Ha. Trump plan seperti yang tu, tengok dari sini ya. Eh. Uh, wilayah Palestin dia pecah-pecahkan -pecah sampai kita betul-betul tidak mesti macam mana negara itu boleh ditakbirkan sebaik mungkin lah dalam konteks ini eh sekiranya negara itu dipecah sebegini eh. Okey eh. Uh, itu daripada sejarah eh. konteks sejarah uh, apa yang berlaku uh, di uh, di dalam isu ni eh. Okey sekarang ni saya nak bincangkan isu terkini eh. isu terkini kenapa berlakunya persekitaran eh terbaru eh. Kalau kita lihat eh, persekitaran terbaru ni ada kaitan dengan apa yang saya bincangkan awal tadi lah isu berkaitan dengan pendudukan uh, Israel Yahudi eh, di kawasan-kawasan Uh, yang mereka kuasai eh, uh, mereka jajah lah kawasan-kawasan Palestin eh. Uh, dan uh, bermula pada 6 hari bulan Mei eh. dan ia ada kaitan dengan isu syih jarah lah syih jarah eh. Uh, kalau kita tengok dalam isu syih jarah uh, apa ni kawasan itu di Jerusalem cuba diambil alih lah cara haram eh, oleh GOD menggunakan dokumen uh, ketika era zaman Uthmaniyah walhal uh, penduduk di situ telah mendapat uh, status tanah eh hak milik tanah daripada kerajaan Jordan ya yeah, yang menguasai Jerusalem uh, timur pada tahun sebelum tahun 1967 atau tahun 1917 atau 1948 sampai 1967 eh. jadi mereka ingin merampas balik eh kebiasaan kan dalam konteks uh, apa pemhaman punangan eh uh, khususnya pada tahun 19 apa orang kata sebelum pembentukan pertumpuan masa-masa eh. biasanya apa saja yang wilayah yang dikuasai akan jadi hak milik lah. negara yang penguasai sebut eh. walaupun penguasaannya mungkin secara sah ataupun secara arah, eh. jadi tapi eh, kalau kita lihat dalam konteks sejarah ni dia, apa, dan juga sejarah timur eh, ada undang-undang termasuk eh, yang mempertahankan eh, status warga penduduk eh, yang dijajah eh. yang mana negara penjajah tak boleh sewenang-wenang yang mengambil alih ya, eh, kawasan-kawasan tersebut. Ya. Eh. Ha, misalnya dalam konteks uh, kenapa ada isu uh, pertama hak undang-undang uh, ni, kemanusiaan antarabangsa, hak asasi manusia antarabangsa eh. dan kalau dalam konteks sejarah ini kenapa tidak boleh diambil tanah di sejarah ini adalah kerana adanya eh, resolusi Majlis Kesempatan Ketuban Bangsa Bersatu eh, resolusi 2334 eh, yang mengatakan Uh, Israel tidak boleh mengambil alih eh, apa, apa saja satu inci pun eh, tanah yang mereka kuasai daripada Palestin. Eh. Jadi mereka harus sebenarnya uh, apa, terus apa ni hak itu sebenarnya adalah hak milik uh, apa ni warga Palestin. Eh. Uh, jadi apa yang dilakukan oleh Israel sekiranya mereka nak ambil like, apa kawasan sejarah misalnya adalah berlanggar dengan undang-undang antarabangsa. Eh itu satu eh resolusi ya. Eh. Sebenarnya resolusi berkenaan dengan Israel Palestin banyak eh daripada uh, ah, pimpinan agung antara apa ah, itu agung pertubuhan bahasa bangsa bersatu dan juga ah, majlis keselamatan PBB eh, pertubuhan bangsa, bangsa bersatu eh. Dan saya rasa hampir dekat 500 ya eh, resolusi yang ada ya. Eh. Dan yang penting adalah resolusi yang saya sebut tadilah eh. Tapi ada juga undang-undang lain eh. misalnya Fourth Geneva Convention ya eh, dan juga uh, Hague Resolution ya eh, yang yang uh, yang menghalang Uh, Israel untuk menguasai wilayah-wilayah yang dimiliki oleh ah uh, Palestin eh. So dari situ eh hak penduduk Palestin dijamin sebenarnya oleh undang-undang antarabangsa eh. Tapi Israel menggunakan undang-undang tempatan domestik mereka eh untuk mengambil alih uh, uh, wilayah penduduk ah uh, you know apa penduduk uh, ah uh, Palestin eh. Okay, sekiranya mereka betul, betul eh Israel ingin menggunakan hak uh, zaman Ottoman eh, untuk mengambil alih ini dan ia jadi presiden case, mereka kena adil. Sebab apa ni ketika era Ottoman sebenarnya banyak wilayah-wilayah di di Israel ini sebenarnya dikuasai oleh orang Arab dan mereka boleh tutup balik. Kalau betul-betul eh. -betul, nak gunakan undang-undang mesti -undang itu untuk mengambil alih kawasan sejarah eh. Jadi adakah itu boleh dilaksanakan? Eh? Jadi lalu kata itu saya rasa ada ketidakadilan lah undang, undang Israel eh? yang hanya memilih mana ada apa ni undang-undang yang apa yang baik untuk mereka tapi tak tidak baik pada Palestin jadi itu yang uh, dikenakan terhadap warga Palestin padahal lain, lain yang dilihat lebih favor ataupun uh, seharusnya warga Palestin dapat balik semula ataupun warga Arab dapat balik semula mereka tidak uh, laksanakan lah eh. Uh, jadi dari situ kita tidak percayalah pada undang-undang tempatan uh, Israel lah. Jadi kita memakai undang-undang antarabangsa untuk nak kotak sini. Okey, Kenapa berlakunya persekataan? Ya? ini satu lagi menarik. Ya? ini kita lihatlah konteks skop politik antara mangsa. Ya? politik lebih luas. Ya? kenapa berlakunya persekataan baru-baru ini? Ya? Yang bermula pada 6 Mac sampai 21 Mac. Ya? Banyak yang mengatakan bahawa ini bermula, kalau Israel, ya? kalau media antara mengatakan ia bermula apabila apa ni Hamas menembak ke Israel eh? dengan apa ni roket eh? pada 10 bulan eh? lalu tapi realitinya perdebatan antarabangsa melihat bahawa perkara ini bermula pada 6 Mac. Eh. Apabila demonstrasi ditunjukkan oleh warga Palestin untuk mempertahankan sejarah dan pada 7 Mac apabila kerajaan apa pada apabila tentera eh, dan polis Israel menjerbu Al-Aqsa dan berlaku pergaduhan dan selepas tu Hamas memberikan ultimatum kepada Israel untuk keluar daripada Masjid Al-Aqsa jadi apabila Israel tidak patuh dan dia mula menembaklah pada 10 bulan. Eh. Jadi sejak itu bermula lah. 10-11 hari eh. tinggallah jatuh-jatuh di, di Menterai pada 21. Eh. bulan Mas yang lalu lah. Eh. Okay. Apa yang saya nak bincang kat sini lah. Uh, kita kena lihat the, the politik behind this. Eh. Kenapa keadaan itu berlaku? Eh. Okay. Saya melihat uh, kenapa uh, persekatan ini berlaku kerana ada faktor domestik dan faktor uh, luaran eh antara mangsa yang ada kaitan dengan uh, pendudukan haram pelanggaran hak asasi Malaysia dan sebagainya eh, tapi lebih kepada isu uh, dalaman dan luaran yang mengganggu gugat sebenarnya Israel dan pemimpin Israel itu sendiri eh khususnya Benjamin Netanyahu eh okey pertama eh berapa sekarang berlaku eh tak sebelum ni sebagainya ia sebenarnya ada kaitan uh, apa ni uh, uh, ada kaitan dengan apa ni uh, tadi kita lihat uh, dalam konteks uh, apa dia ke, apa ni perbalahan persekitaran berlaku pada 6 Mei tadi bukan nama saya eh, 6 Mei sehingga uh, apa ni? sehingga 20, uh, 21 Mei eh. tapi kalau kita lihat persekitaran yang berlaku sebenarnya eh, uh, apa apa, apa, apa ni kenapa keadaan yang berlaku di Uh, dalam insiden ini sebenarnya boleh kita lihat dalam konteks pada tarikh 23 Mac. Eh. Okay, apa berlaku pada 23 Mac eh, uh, di Israel? Apa eh? Apabila berlakunya pelihara raya uh, Knesset, eh. Uh, raya Parlimen lah, di, di Israel. Eh. Yang mana kita lihat bahawa uh, dalam pelihara raya itu, eh, uh, walaupun parti Benjamin Netanyahu walaupun menang, eh, ah menang apa ni pilihan raya tersebut tapi tak cukup majoriti untuk bentuk kerajaan dan mereka hanya mampu bentuk mereka hanya dapat percentage ya ataupun peratusan hanya dalam 24 25% saja eh ya. daripada jumlah undi ya jadi mereka perlu bentuk kerajaan tapi masalahnya kebanyakan parti-parti politik di Israel menolak uh, Benjamin Netanyahu eh ya. jadi dan presiden uh, Israel ingin memberikan kepada parti kedua eh ya, untuk bentuk kerajaan dan dalam usaha perbincangan tu Uh, hampir berjaya eh, untuk kerajaan uh, oleh parti baru dan termasuklah dalam gabungan parti politik itu ada satu parti Islam bernama Ra'am eh, parti parti Arab Israel eh, yang akan membentuk kerajaan tapi sekarang saya dengar ada ada parti Ra'am dah uh, sebab kecewa dengan apa yang berlaku dalam persekitaran dalam apa ni dua minggu ni kan eh, dia mereka telah keluar daripada gabungan tersebutlah jadi ada isu masalah sekarang ni eh. besar di Israel tidak kerajaan tidak dapat dibentuk dan yang, yang paling paling apa ni yang paling uh, apa ni uh, kritikal sekali ialah uh, apa ni yang paling kritikal sekali uh, ialah uh, Benjamin Netanyahu menggunakan incident ini untuk memkuatkan sokongan politik kepada beliau. Dia beliau cuba nak katakan beliaulah ada apa orang yang mampu eh memimpin Israel dalam berhadapan dengan Palestin ya, eh, cabaran Palestin sebagainya dan mendap, cuba mendapat sokongan dunia kepada kepimpinan beliau eh So ini lebih kepada apa satu bentuk public relation untuk menyokong perjuangan Benjamin Netanyahu. Ha, itu eh. Benjamin Netanyahu sebenarnya menggunakan isu ini untuk kekal dia sebagai Perdana Menteri dan kuasa, memegang kuasa di uh, Israel. Eh. Sebab Netanyahu sekarang ni hadapi dilema sebab beliau dituduh. Eh. Juga uh, ada skandal lah, kes rasuah eh, uh, terhadap beliau. Eh, dan mungkin akan diketepikan. Eh. Jadi dia nak mengkaburi eh, mata dunia, mata masyarakat Israel yang menolak beliau untuk menggunakan isu ini memkuatkan beliau. Eh tapi bagi saya ia yes, dia telah backfire lah maksudnya isu ini telah backfire pada beliau yang ini saya akan jelaskan kemudian lah. oh itu satu eh uh, itu berlaku pada bulan Mac eh. dan uh, dan uh, masih sampai bayang eh daripada bulan Mac sampai bulan Mei sekarang ini masih lagi gagal untuk belajarlah eh so yang keduanya adalah faktor uh, faktor portik timur tengah eh ini yang menarik kak ini pun diketahui dalam awal bulan Mei eh, berlaku eh keadaan ini eh. Okey, walaupun kita tahu bahawa ada berlakunya proses normalisasi ya eh, uh, politik uh, antarabangsa eh, uh, di Timur Tengah antara Israel dan apa ni, uh, the, the Arab Emirates you know, Emirates Arab Satu eh, dengan apa lagi ya, eh, Bahrain, Sudan dengan Maghribi atau Morocco eh. tapi telah berlakunya perbincangan langsung eh, antara Arab Saudi dan juga Iran. Ini satu yang menarik. Eh? Yang mana kita tahu banyak proxy war. Eh? Atau perang proxy di Timur Tengah ni adalah uh, ada antara kumpulan yang menyokong Arab Saudi dengan kumpulan yang menyokong Iran. Eh? Khususnya di misalnya di Yemen misalnya. Eh? Di Syria. Eh? Dan sedang berlaku juga di Libya misalnya. Eh? Dan, uh, dan malah uh, Arab Saudi juga kecewa apabila Iraq eh, yang sebelum ni pernah menjadi rakan mereka dan kemudian jadi musuh mereka ketika Saddam Hussein berperang dengan mereka eh berbalah dengan mereka dan sekarang ni Iraq juga dilihat lebih rapat dengan Iran eh sebab kerajaan yang tertubuh di Iraq tu lebih kepada kerajaan yang pro Iran eh walaupun pro US tapi juga rapat dengan Iran eh jadi dari konteks itu geopolitik a Arab Saudi dilihat telah semakin kurang pengaruh kuasa ni apa dengan Yaman pun mereka gagal untuk menguasai Yaman Uh, di Syria pun mereka gagal mengembangkan rejim Basar al-Assad ya. dan Iran dilihat makin bertambah kuat gitu, ya. uh, dan uh, tapi cuma Amerika Syarikat Arab Barat menyokong Arab Saudi, Saudi mengenai kesekatan ekonomi terhadap Iran untuk ya. Iran. So, dalam konteks ini telah berlaku perundingan ya. dan apa yang berlaku ialah ya, perundingan ini berjaya dan saya lihat Turki juga cuba mengambil tangan dalam konteks ini ya. Uh, sebab Turki sekarang ni telah membentuk satu bentuk gabungan eh. Ya. Turki, Qatar, Pakistan dan juga Malaysia eh. Satu lagi faction yang sebenarnya lebih uh, nak mengharmonikan hubungan eh, di Timur Tengah daripada bentuk satu faction yang rival kepada Arab Saudi atau Iran eh. Uh, tapi dalam konteks ini kita apa mereka menyokong eh, kepada perbincangan ini. Dan saya pun tak kita kita pun tak tahu eh, berapa lama perbincangan ini. Tapi sekiranya berjaya perbincangan ini meluraikan atau menyatukan negara-negara uh, Islam di Timur Tengah ini akan memimbangkan Israel sebenarnya. Dan saya lihat sebab sekitar yang berlaku ni berlaku serentak eh, sama eh, dengan perbincangan yang berlaku tu. Eh. Ha, jadi itu saya rasa satu yang menarik sedang berlaku di Timur Tengah yang memimbangkan Israel. So Israel menggunakan insiden ini juga sekitar ini untuk melihat siapakah penyokong mereka. Eh. Uh, dan adakah negara-negara Islam ni juga menyokong mereka. Eh. Ha. Cuma uh, apabila berlakunya nyah ini eh. Uh, uh, apa ni apabila berlaku persetujuan ini kita lihat bahawa uh, walaupun Israel claim ya uh, mengatakan mereka menang sebagainya eh uh, dalam persetujuan ini, tapi dari banyak aspek uh, banyak aspek sebenarnya Israel telah tewas ya uh, dalam konteks uh, you know apa dia sebenarnya dalam konteks ini, uh, Kenapa saya kata Israel? Pertama dari segi ketenteraan. Israel uh, tak mampu. Eh, sebenarnya. Mereka hanya mampu tembak Gaza daripada udara dan sebagainya. Memang dia boleh memusnahkan bangunan dan sebagainya. Tapi mereka tak boleh memusnahkan seluruhannya Gaza sebab mereka akan terus dikondang eh, oleh pihak dunia sebagai melakukan atrocity, ethnic cleansing dan sebagainya. Eh. Dan sekarang ini telah banyak suara eh, ethnic cleansing itu ditimbulkan. Eh dan mereka tidak mampu untuk hantar ground force eh tentera darat mereka untuk menyerang uh, Gaza eh sebab mereka tahu bahawa hantar nanti ramai tentera mereka akan mati eh. sebab insiden yang pernah berlaku tahun 2012 dulu 2014 eh, menunjukkan banyak uh, apa ni malah ada tentera mereka yang ditahan ditangkap sebagainya eh mereka tidak mahu keadaan itu berlaku lagi sebab dia akan menyebabkan public opinion uh, di Israel itu uh, berubah eh uh, dan menentang kerajaan eh. jadi Uh, kalau kita tengok tidak ada persediaan pun nak hantar ground troop eh. Jadi dan kita di situ pun kita dah tahu dah perang ni takkan lama eh. akan akan lama antara uh, Hamas ya eh, dengan dengan ni. So ada ket, apa maksudnya ada aspek yang terer Israel tak kuat juga eh dalam konteks ini eh. Okey itu uh, itu yang pertama dari segi ke, apa ni dari segi apa ni keterderahlah eh. Okey dari segi eh uh, faktor lain eh uh, dari, apa ni kalau kita lihat dari public relation tu sebab kita tahu Israel ni berjaya menguasai media dan media akan membawa naratif yang menyokong Israel tapi keadaan yang terbaru ni agak berlainan eh kita lihat media-media terutama di media di barat sekalipun eh. uh, yang penentangan dah nampak jelas eh. Fox News eh. MSNBC misalnya dan banyak yang independent media eh mula-mula menentang Presiden eh, Biden secara terbuka mengatakan berlakunya apartheid sebagainya. Uh, dan dalam satu segi pula eh, kita lihat ada kumpulan eh, demokrat eh dalam kongres Amerika yang juga telah apa ni mengambil pendekatan berucap eh di kongres menentang dan kumpulan ni agak besar eh dalam, eh, dalam ni parti demokrat eh dan mereka agak lantang mengkritik eh, Biden yang tidak cepat mengambil tindakan untuk selesaikan isu ini. So dalam kutip ini, uh, sentimen tentang uh, Israel itu telah makin besar. Eh. Dan berlakunya demonstrasi yang di, di dunia uh, uh, menentang apa yang berlaku di ini. Dan citizen journalism, uh, itu social media juga memberi. Eh. Dalam YouTube, dalam Facebook, dalam Twitter, banyak. Eh? malah ada artis-artis dunia juga menyatakan uh, apa, pemain bola, apa, pemain bola sepak, atlet bersama. Eh? uh, um, menyatakan ni, kalau kita lihat eh, telah berlaku satu yang tidak pernah berlaku sebelum ini eh. Uh, ada pertempatan yang sangat hebat lah, menentang Israel dan, dan terus melebar Israel sebagai negara apartheid dan melakukan genosid, war crime sebagainya. Uh, jadi ini yang sebenarnya menyebabkan uh, backfire eh, kepada kerajaan uh, Israel eh. dan yang bahasa yang menarik bagi saya ya. Eh. menarik apa berlaku dalam sekitar kali ini ya. Eh. Uh, banyak warga Israel, uh, warga Yahudi, apa maksudnya orang Yahudi, warga Israel yang anti Zionism eh. Dan juga orang Arab eh. Uh, salah satu punca kenapa Bila uh, a senjata tapi benda ni tidak diberitahu oleh Israel eh. Tapi apa yang berlaku eh. Kenapa mereka cepat uh, juga eh melaksanakan uh, apa apabila berlakunya mogok eh di kalangan Arab Israel menyokong Palestin Kita eh. Dan mogok ni sebenarnya menjejaskan ekonomi. Dan ekonomi Israel dikatakan billion of dollar. Eh. Walaupun angka disebut baru ni 8 billion. ya. Eh. Saya tengok tapi saya rasa lebih daripada tu. Eh. Billion dollar terjejas. Eh. Dengan pelancongannya sudah dah kita tahu. Mereka pun hadapan benda yang sama. Covid-19 dan sebagainya. Eh. Tapi sangat terjejas lah. Eh. Apa yang berlaku di di sana. Eh. Yang menyebabkan apa ni. Yang menyebabkan uh, apa ni isu air terpaksa ambil keputusan uh, satu. Dan kereta satu dia ambil kerana faktor terjejasnya ekonomi, dia juga atas faktor public relation uh, uh, yang sekarang ni agak negatif terhadap Israel. Eh. Uh, dia yang menyebabkan Israel kata, oh dia selak. Dah lah mereka tidak berjaya menyelesaikan isu kerajaan, tuntutkan kerajaan, berjaya dengan pun makin tidak popular. Walaupun dianggap mungkin boleh popular Selepas ni, tak, dia juga tidak popular. Eh. Jadi itu yang satu yang Uh, luar jangka eh, kita uh, uh, apa terimalah hasil pada ni eh, keadaan ini eh. so dan you know uh, dan apabila okey bila berlaku ni gejala dan apa yang akan berlaku selepas ni uh, dan saya jangkakan beberapa perkara yang akan berlaku. Ini last, eh, sebelum saya buka pada question answer lah. Eh, ataupun tak boleh tanya soalan. Eh. Pertamanya, Perhimpunan Agung Putubah Masa-masa telah diadakan pada bawah ini. Eh. Dan mereka secara terbuka uh, condemn majlis lah, keselamatan terutama mereka syarikat lah yang gagal untuk pelaksana kerusi lah untuk kerja tersejata dan mereka juga secara terbuka uh, hantam Israel lah uh, tapi dalam konteks ni kita tahu secara umumnya kita dah tahu memang uh, memang majlis, uh, majlis uh, apa pimpinan eh, uh, pimpinan eh, memang agak kritikal eh, pada kesalahan malah sebelum ni juga eh. Uh. jadi itu sudah berlaku Ha? Sekarang ni. Faktor eh. kedua saya rasa yang ada kaitan dengan orang-orang yang berlaku juga. Satu yang menarik. Eh? Yang mungkin juga boleh membawa kepada kemudian, kemudiannya peristirahan lah. Palestin sebagai negara yang sah. Eh? Kalau kita lihat, eh? Palestin pernah minta eh? untuk menjadi apa menjadi ahli Mahkamah eh, Jenayah Terbangsa ataupun ICC ya, eh, International Criminal Court eh, melalui Rome Statute lah, pada tahun 2009 eh, tapi ditolak eh kerana Palestin bukan negara yang sah. Ha, cuma pada tahun apa ni? Uh, uh, apa ni? Pada uh, salah saya pada tahun 2000 apa ni? Uh, 2012 eh. Ha. 2012 uh, Palestin berjaya mendapat status sebagai apa boleh dikatakan negara bersekutu lah kepada pertubuhan bangsa-bangsa bersatu eh. Ha, dan dia, dan mereka boleh turut serta dah dalam persidangan dan sebagainya lah eh status yang unik lah daripada kepada uh, Palestin ini ni. Dan oleh kerana ini pada tahun 2014, Palestin mohon sekali lagi menjadi ahli ICC dan mereka diterima eh, tahun 2015 sebagai ahli uh, mahkamah dan antarabangsa yang sah. Eh. Dan apabila uh, diterima, uh, Israel menentang eh, kerana ICC sepatutnya tidak boleh terima sebab mereka bukan, Palestin bukan negara yang sah. Eh. Uh, tapi ICC teruskan penerimaan itu dan nah, sekarang ni ACC telah sedang menyiasat eh, apa yang berlaku di di Gaza dan tepi barat eh, dan mereka mungkin akan mengambil tindakan dari segi undang-undang termasuk terhadap Israel. Eh. Uh, so dalam konteks ini eh, apabila ACC telah menerima uh, Palestine Palestin sebagai sebuah negara ahli eh, atau negara gota ACC ada kemungkinan saya nampak Palestin eh, akan menjadi sebuah negara yang sah pada akan datang. Eh. Uh, so dalam konteks ini saya rasa satu yang eh, menarik lah. menarik Uh, uh, perkembangan yang terbaru eh. dan uh, tekanan mangsa juga agak kuatlah sekarang eh. ada uh, Israel supaya patuh kepada tuntutan ya eh. ha. cuma tuntutan dunia sekarang ni uh, saya tahu benar ni agak sensitif di Malaysia ya eh. sebab Malaysia tidak mahu lihat uh, Malah saya personally juga ya eh, tidak mahu lihat wujudnya sebuah negara Israel eh. sebab kita tak terima uh, negara Israel itu kita terima Palestin ya wilayah eh. Palestin ni dirempas ya eh. tapi di peringkat dunia macam saya lihat juga ada perdebatan baru ni oleh apa ni, Menteri Luar uh, Pakistan eh, yang menuntut supaya uh, Israel patuh pada konsep two state solution eh, balik kepada tahun 1967 punya border lah. Kita lihat peta di sini eh, tahun 1967 eh. dan dan uh, dan meminta eh, supaya Israel patuh pada itu dan terima konsep negara itu dan wujud kebidahan negara Israel. Eh. Maksudnya dipulangkan balik wilayah-wilayah yang telah dibuluki sebelum ni di tepi barat eh, kepada ini. Eh. Dan saya rasa itu akan jadi tuntutan sekarang eh. Oleh uh, apa ni oleh ICC, oleh Ketua Bahasa Bersatu dan ada desakan juga akan dilakukan di uh, di kalangan apa ni policy maker di Amerika untuk melaksanakan pendekatan tersebutlah. So, Joe Biden sekarang ni agak tertekan eh sebab dia dapat tekanan daripada rakyat dia uh, dan juga daripada pemimpin-pemimpin parti ya yeah, untuk melaksanakan isu ini eh. So apa ni dan okey dari, daripada daripada resistant group lah eh. ha, saya rasa mereka juga uh, menuntut eh. Ismail Haniyeh eh, telah mengatakan buat statement berbunyi juga eh. Uh, supaya apa ni perjuangan diteruskan dan sebagainya nak pastikan kewujudan negara Palestin dan, dan ni. Eh. tapi dalam konteks uh, uh, saya rasa tuntutan yang terkini dibawa oleh apa Hamas eh. Uh, dan juga apa ni uh, Fatah eh, adalah pembebasan wilayah Palestin yang, yang diduduki tersebutlah dan supaya Gaza juga uh, di, dibebaskan tidak ada blokade supaya tidak Gaza sebagainya supaya rakyat bebas keluar masuk eh, ke, ke Mesir dan sebagainya lah. Eh. So saya tak tahu uh, sejauh mana Israel akan uh, terima tuntutan ini. Eh. Tapi Israel sekarang ini tengah terdesak eh, sebab tekanan itu sangat kuat terhadap mereka untuk melaksanakan uh, perjanjian terbasa yang mereka juga sebelum ini sejui. Eh. Tapi mereka cuba ignore ataupun tidak uh, ikut eh, uh, perjanjian tersebut. Eh. Ha, jadi apa yang kita boleh buat ha, sebagai rakyat Malaysia ataupun warga antarabangsa ya, eh, apa boleh buat? Saya rasa kita boleh menggunakan pelbagai platform eh. ha, ekonomi kita boleh gunakan ya. Eh. Ha, supaya untuk masa Israel ni kita kena lakukan sesuatu terhadap uh, ekonomi ya, eh, yang mungkin boleh menjejaskan eh. kalau kita nak angka boycott apa sebagainya pun boleh dilakukan ya. Eh. dilakukan ya. Eh. Ha, dalam masa sama tidak ada kehusuan perdagangan dengan Israel dan sebagainya eh dan yang paling penting dari konteks sosial media eh sebab peranan sosial media sangat kuat eh yang mana counter narrative dilakukan di media sosial eh oleh netizen dan sebagainya uh, jadi mereka ni banyak yang buat apa? ya eh, people to people eh rakyat to rakyat antara rakyat semua rakyat eh melawan naratif ini eh, memberi kefahaman kepada masyarakat antarabangsa akan isu ini. Kerana apabila masyarakat antarabangsa faham akan isu ini, terutama di Amerika di mana eh mereka akan bagi sokongan kepada perjuangan Palestin yang dilihat Palestin uh, apa tertindas sebagainya. So dalam konteks ini saya rasa walaupun sekitar ini menyebab mengorbankan apa dia katakan dah hampir 200 ya eh, 263 orang eh, warga Palestin uh, termasuklah uh, apa ni 60 apa 63 jasa kanak-kanak dan 35 wanita yang terbunuh eh, dan di Israel juga ada mati dah ada kanak-kanak dua orang tak salah korban juga eh Uh, tapi isu signifikan isu ini adalah beri kesan yang mendalam kepada Israel ya. yang mana mereka tidak ada hegemoni lah. Ya. Maksudnya sepenuh seperti sebelum ini. ya Mana semua pihak menyokong mereka. Tapi nak kata ini kita lihat media pun bertempat Tepat Public opinion juga sangat kuat mengkritik mereka. Mereka antara masa juga sangat kuat mengkritik mereka. Dan ada tekanan mereka. Dan sekiranya Asia Barat juga boleh bersatu. Eh. Ya. Uh, ini akan memimbangkan lagi Israel lah. Walaupun itu tepuk awal lah untuk meramalkan penyatuan apa negara Islam di, di Asia Barat lah. Jadi yang kutip ini, ya, saya lihat ya, satu senario yang sangat menarik uh, khususnya dalam konteks apa, daripada 6 Mei sampai apa ni, uh, 21 Mei uh, persekitaran yang berlaku sebenarnya uh, menunjukkan penentangan yang dilakukan terhadap Israel itu sebenarnya memberi kesan positif dan uh, menyebabkan Israel Uh, sekarang walaupun masih lagi mengusir sepenuh banyak eh wilayahnya tapi uh, ter makin tertekanlah. Jadi kita harus apa ni kalau apa ni nak menyeru masyarakat dunia kan terus beri tekananlah supaya Israel patuh kepada uh, resolusi antarabangsa, undang-undang uh, antarabangsa untuk melaksanakan uh, kejahatan sebelumnya dan mentirah kewujudan negara uh, Palestin lah eh. Okey, yes, itu cara umum uh, perbincangan saya tentang isu ini. Ada soalan? Kalau siapa nak tanya. And also uh, if anyone want to ask me in English also you can ask me in English any question. Ah doktor. Ya. Yeah. Saya ada satu soalan. Okay Jadi doktor ada menyebut punca utama uh, salah satu punca utama yang menyebabkan berlakunya konflik pada tahun ini adalah uh, pilihan raya. Jadi kalau kita lihat uh, doktor uh, kita tengok dalam sejarah Neset atau Parlimen Israel itu sendiri Tak pernah ada satu parti pun uh, Waimah Parti Likud yang diterajui oleh Prime Minister Netanyahu sekalipun Pernah dapat majoriti yang lebih daripada 61 And then kalau kita lihat Parti-parti di Israel pun sentiasa berpecah Macam uh, Arab ada apa Ra'ah Dan even dalam Jewish sekalipun mereka ada Parti yang tidak menyokong uh, Likud Dan tidak menyokong Prime Minister Bibi Jadi uh, dan juga kalau kita lihat sejarah Uh, apabila perjanjian oslo declaration 1993 diadakan uh, even tu masa tu kerajaan Israel menyokong uh, oslo declaration tetapi pada masa tersebut Israel diterajui oleh parti Labour dan di mana parti likud yang diterajui oleh Benjamin Netanyahu tidak menyokong jadi uh, soalan saya adalah adakah doktor fikir uh, Krisis yang berlaku sehingga sekarang bukanlah disebabkan oleh pegangan Israel itu secara umum tapi hakikatnya parti Likud yang di, dan juga uh, watak utamanya adalah Benjamin Netanyahu itu sendiri yang menjadi penjenayah utama dalam menyebabkan berlakunya konflik dalaman Israel dan seterusnya ianya uh, ianya tersebar dan menyebabkan uh, Netanyahu ingin mendapatkan sokongan jadi mereka menyerang sejarah dan Palestin secara umumnya untuk mendapatkan sokongan jadi uh, itu soalan saya. Saya rasa betul. Uh, memang apa ni ada valid lah uh, soalan tersebut eh, sebab seperti saya sebut uh, uh, sebelum ni uh, uh, banyak insiden yang berlaku eh, ada kaitan dengan kepimpinan Benjamin Netanyahu. Eh. Memang kita tahu Benjamin Netanyahu ni agak uh, ada agak apa ni uh, kalau English sebut far, apa ni far right. Eh. Uh, dia agak ada sebut ultra right dan sebagainya. Uh, gantung lah. Eh. tapi yang jelas perjuangannya adalah mendukung kepada agenda Zionism eh, yang yang agak keras lah. Eh. Ha, jadi uh, parti Labour sekarang ini dah tidak kuat ya, eh. tidak macam atau parti buruh ya eh, tidak kuat seperti uh, seperti sebelum ini ya. Eh. Uh, dan kalau saya tadi pun saya ada sebutkan uh, Yizhab Rabin ya, eh? agak tolerant sebenarnya, agak-agak apa terbuka dengan kerjasama dengan Palestin yang dia, sudah sudahnya menggobarkan diri beliau sendiri ya, eh. beliau dibunuh eh, oleh pelampau Yahudi ya. Eh? Ha, jadi apabila Neft Benjamin Netanyahu yang mendapat sokongan pelbagai Yahudi sebagainya eh. Jadi ini yang mencetuskan uh, polemik yang besar eh di Timur tengah, tengah dan agenda-agenda agenda untuk mengambil alih wilayah-wilayah wilayah, apa ni Palestin eh? di te di Tebing Barat juga ada kaitan dengan agenda yang diteruskan oleh Benjamin Netanyahu eh. So krisis yang sekarang ni belum berlaku sebab Benjamin Netanyahu juga eh sebab beliau ingin diketepikan jadi Perdana Menteri ya. Eh? Ha, dan penolakan yang agak besar sebenarnya eh, terhadap kebenaran beliau eh. Uh, oleh apa ni warga uh, apa ni Israel itu sendiri ya. Uh, cuma masalahnya uh, Israel mengamalkan sistem parti mati parti Yang ada banyak parti tanding ya. uh, dan menyebabkan berlakunya kalau kalau kita lihat tak bersatu eh ya. uh, parti uh, parti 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 dalam ni uh, di, di, Israel ya. ni. Eh. mereka harus buat kerajaan gabungan lah. Cuma Benjamin Netanyahu bimbang sekiranya beliau hilang kuasa beliau akan dipenjarakan eh kerana uh, apa kerana beliau terlibat dengan skandal rasuah eh di, di Israel eh so itu yang dia mengatakan dia perlu terus kekal kuasa kalau dia ada kuasa dia maksudnya dia ada immunity dan tidak ada tindakan yang boleh diambil terhadap uh, terhadap beliau lah jadi itu yang beliau menggunakan isu yang sensitif ini uh, Palestin dengan harapan beliau akan terus kekal kuasa eh Uh, sebab dia boleh tahu pihak pembangkang hampir capai kata sepakat eh, untuk uh, membentuk kerajaan eh, dengan majoriti mudah eh. uh, jadi itu yang mengambil tindakan ini. Jadi saya rasa dalam ini beliau uh, backfire sebab pentangan yang ditunjukkan dalam isinya kali ini bukan saja di kalangan uh, warga dunia tapi juga masyarakat apa ni anti-Zionis di Israel itu dan juga warga Arab Israel itu sendiri ya. Dalam politik ini, ada penentangan yang agak besar Dan kita perlu tengoklah dalam masa terdekat ni apa yang berlaku dalam politik uh, Israel ya. Sekiranya uh, macam semalam pun saya ada tengok ada satu klip uh, penentangan yang agak terbuka eh ya, di di Israel eh ya, oleh pihak-pihak yang sekarang ni mereka keluar eh ya, ke jalanan, mereka keluar yang apa ini warga Yahudi ya, warga Yahudi Israel ya. Tapi mereka menentang kerajaan dan label berlakunya ni apartheid sebagainya. Benda ni tak pernah lihat sebelum ni eh Tapi sekarang ni dah agak terbuka eh Mereka keluar Mereka uh, Bantahan mereka eh Dalam konteks ni saya rasa Sekiranya ini berterusan Dan makin besar uh, Benjamin Netanyahu saya rasa akan uh, Meletakkan kewajatan Dan menyerahkan kuasa kepada pihak lain lah uh, Tapi kita tak tahu uh, Perkembangan akan datang ni betul uh, Yang banyak Cuma yang kita tahu Benjamin Netanyahu ni mendapat sokongan Joe Biden yang agak Yang agak kuat eh Malah Joe Biden ni mengatakan Uh, tak salah saya dalam dalam ucapan di IPAC, eh, pada uh, ketika uh, tahun 2017 kalau tak salah saya eh, satu ucap, uh, ucapan di IPAC, eh, uh, ketika itu Benjamin Netanyahu sedang uh, berbalah dengan Barack Obama, itu yang menarik. Eh? Uh, Barack Obama sebenarnya tak, tidak suka Benjamin Netanyahu, eh? uh, tapi Joe Biden menyokong. Dia kata dia tidak menyokong parti likut tapi dia lebih menyokong Benjamin Netanyahu sebab mereka ni rakan rapat eh. Yang satu lagi menarik eh, satu fact yang menarik eh, tentang Joe Biden ketika Menachem Begin eh menjadi menjadi Perdana Menteri Israel menjadi Begin mengatakan pada tahun 1970-an ada seorang pemimpin Amerika yang sangat kuat ya, eh, uh, menyokong menyokong Israel eh, dan Sokongan pada Israel itu sangat tidak berubah dan lebih seolah lebih Israel daripada orang Israel. Uh, jadi dan sebenarnya orang yang dirujuk oleh Manager United sebenarnya Joe Biden. Uh, jadi sebenarnya kita boleh tahu ya uh, Joe Biden ni sangat pro Israel lah. Uh, cuma Joe Biden ni di dibantu jadi pimpin Amerika mendapat kuasa uh, oleh kerana ada sokongan pelbagai kumpulan eh dalam demokrat eh dan rakyat Amerikalah eh. Uh, dan ada kumpulan-kumpulan yang dikenali sebagai Uh, near life eh uh, macam uh, macam apa Bernie Sanders ya eh? itu antara pimpin utamalah eh? dalam kalau so, mereka ni uh, menentang kerjasama bantuan persendirian eh uh, oleh Amerika atau Israel dan mereka sebenarnya yang mendesak Djibouti. So Djibouti sebenarnya tidak mampu berperanan sebagai pimpin yang kuat ya eh? mereka eh dan saya sudah pastilah ya? saya sudah pasti Tidak sebab Joe Biden ni menjadi presiden banyak dibantu juga oleh sokongan orang kepada Obama soalnya. Bukan pada dia, dia, Obama. Dan Obama sudah tentu dalam belakang tapi berbicara dengan Joe Biden. Kata hang on. Eh. Benjamin Netanyahu ni kena jaga-jaga. Eh. Dia ni ada masalah banyak ni kan. So saya rasa antara punca juga kerja tersata di berlaku. Selain di sekat dalaman dan luar, ada juga desakan daripada Joe Biden. Eh. walaupun sebab Joe Biden cuma dia mungkin tidak secara keras lah. Eh. Uh, kemudian kemudian secara keras lah. Desak. Uh, Jepitan senjata tersebut. Uh, oleh kerana beliau pun tidak dapat menahan lagi desakan-desakan yang sangat kuat. Lah, tidak beliau untuk mengambil tindakan. Eh. Uh, jadi itu yang saya rasa nak satu yang menarik lah. Banyak uh, berpunca juga krisis ini adalah faktor karakter ataupun kepimpinan uh, uh, Benjamin Netanyahu eh. Uh, yang dilihat uh, sebenarnya mengancam kepada keselamatan Timur tengah ada keselamatan apa ni hubungan Arab apa ini, hubungan Palestin dan juga Israel lah. Okey, ada soalan lain? Saya boleh tanya apa-apa soalan sebab ini topik yang sangat menarik sekarang ni dan uh, ada banyak perbincangan dan uh, yang apa ni yang saya rasakan sangat relevan lah, untuk kita bincangkan eh. Ada soalan? Any question eh from you eh? Okey, ada Saya okay. ada soalan. Hmm. Tanya. Uh, kalau kita tengok kan, uh, kalau konteks luaran ataupun dalam konteks uh, global ni, dia hmm. boleh dapat tahu yang sumber utama pemberian uh, senjata kepada Black Hamas ketika perang uh, ketika pertubuhan 11 hari ni. Hmm. Banyakkannya dia dapat ni daripada Iran. Iran uh, mensupply roket-roket uh, kepada Hamas dan ada masa yang sama ramai orang boleh katakan uh, itu memang akan terjadilah antara Iran dan uh, Turki yang kemungkinan besar supply weapon kepada Hamas tetapi ramai juga yang menekankan kenapa US tidak menekan Iran uh, tentang pembagian itu dan ada yang katakan bahawa US dan sebenarnya hmm. ingin menjaga hubungan dengan Iran kerana mereka mahu uh, pencanggaan nuklear ataupun joint comprehensive plan of action itu terjamin. Nuklear Berbanding dengan yang lain. Jadi orang cakap Iran uh, ini apa Iran nuklear deal, uh, dikatakan macam US tak nak uh, push Iran tentang perkara ini supaya Iran boleh bersama-sama dengan US ah tangan ah ini. Jadi apa pandangan doktor? Adakah apa supply weapon kepada Hamas dan juga bagaimana uh, adakah tindakan US tu tidak mahu push uh, Iran tu supaya Iran dapat join uh, agreement nuclear agreement bersama mereka itu uh, sebab kita tahu yang memang Iran uh, mostly dia akan supply weapon kepada Hamas uh, sebab roket yang diberikan tu hampir sangat banyak lah utamanya melalui lolong kata kata-kata kata mereka Uh, roket tu dia dapat daripada bawah tanah orang cakap sebab tak dapat dikesan oleh semua orang uh, saya rasa apa ni uh, sebenarnya senjata boleh diperolehi dengan mudah sebenarnya eh. Uh, oh, saya rasa ada propaganda yang dibawa oleh uh, Israel eh. Uh, boleh jadi betul atau tidak tak, lah, eh. Uh, tapi propaganda yang dibawa oleh Israel dia katakan senjata kita punya roket lah diperolehi daripada uh, Iran eh? dan juga dan dia boleh datang daripada mana-mana eh misalnya Qatar eh sebuah negara juga yang mungkin Qatar tak se bekalkan senjata eh tapi bekalkan wang yang banyak eh membantu eh membantu apa ni bantu apa Gaza contohnya rudah Gaza Palestin lah eh bila eh Turki sama Malaysia sama tapi kita banyak budak-budak NGO sebagainya eh dan sebenarnya penyumbang terbesar kepada ekonomi Gaza dan Palestin sebenarnya Kesatuan Eropah eh sebenarnya. Kita banyak bangunan-bangunan yang kita tengok cantik-cantik juga sebenarnya, eh sebenarnya elok Elok-eloklah bangunan di di Gaza yang di musnahkan kudanya sebenarnya dibun, dibina dengan wang uh, daripada Kesatuan Eropah eh. Uh, jadi macam baru-baru ini pun ada, uh, saya tengok ada satu reportlah satu report Kesatuan lah, uh, uh, Eropah membantah eh uh, escalation yang berlaku kerana dia menyebabkan kerugian hampir 35 bilion eh uh, apa ni uh, uh, apa ni bangunan-bangunan eh. uh, Kerugian lah di pihak Eropah yang telah membanjakan cukup banyak duit ya eh, untuk bantu uh, Gaza eh malah Israel juga menuduh uh, apa ni Eropah eh membantu uh, uh, membantu pengganas atau Hamas sebab Hamas masih dilepaskan dilepas dilepas oleh Amerika dengan Israel eh, walaupun kita tak setuju eh, sebab mana sebab kita lihat bahawa gerakan -gerak penentangan ni yang jelas eh, yang ada justifikasi eh, dan tak harus menjadi gahamah sebagai pengganas eh. Jadi lagu tak ini saya rasa uh, uh, saya tak esalah eh, teater dapat mana dan sebagainya tapi peni pejuang uh, Palestin ni ada hak untuk bertahan dengan mereka. Saya sebab mereka dikuasai oleh rejim yang menjajah mereka. Jadi mereka dah ada justifikasi untuk lawan eh. So konsep self defense eh dalam satu lagi perkara dalam bunga antarabangsa ataupun undang-undang -undang eh. Konsep self defense eh. yang ada dalam perkara 51 eh. Uh, apa piagam pertubuhan bangsa-bangsa bersatu sebenarnya hanya boleh dirujuk kepada Palestin. yang ditindas eh. Bukan bangsa yang menindas eh. Uh, macam Israel eh. Israel tak ada hak menggunakan konsep self defense. Dan sekarang ni Israel sedang gunakan konsep sedia lah. Maksudnya dia kata Hamas menembak ni ya. Dan roket yang ditembak pun sekarang ni agak sophisticated sikit lah berbanding sebelum ni. Sebelum ni lebih macam bercun ya, eh, roket tu. Uh, tidak beri kesan yang jelas. Ya. Eh. Uh, tapi dah sekarang ni ada kesan kepada uh, sebab kalau ikut Israel dia ada iron dome dia eh, yang dapat protect lah roket ini daripada mengenai sasaran. Ya. Eh. Uh, tapi itu pun 90% efektif. Ya. Eh. Ada 10% lagi tak efektif. Eh aku tadi ni. So dalam konteks ni biasa a uh, saya tak ada isu eh sebenarnya siapa bagi senjata sebagainya kepada ni eh. uh, yang jelas uh, jumlah senjata dia dia oleh Aman dan sebagainya agak sangat sikit ya eh, berbanding dengan kemampuan uh, senjata uh, yang ada oleh Israel eh, yang juga ada senjata nuklear sebagainya eh. Tapi mungkin satu perkara eh uh, ini, perlu faham eh dalam apa-apa peperangan untuk menang dalam perang uh, faktor smart power lo dia kira smart power maksudnya adalah selain menggunakan gunakan uh, arti tapi heart and mind of the people eh, perlu juga dimenangi lah eh. maksudnya jiwa dan Mindalah uh, penduduk perlu dimenangi tapi dalam kutip ini saya tak akan menangi jiwa orang Palestin lah eh. jadi orang Palestin akan terus menentang uh, mereka ni lah eh. dan selagi penentangan itu ada saya rasa ada peluang. Eh. Walaupun ambil masa, tapi ada peluang eh, gerakan ini uh, untuk menang lah eh, uh, pada uh, Sebab justifikasi mereka untuk melantang itu agak agak besar berada dengan Israel menguasai wilayah Palestin. Eh. So, adakah ini kaitan dengan perjanjian uh, nuklear Iran? Eh? Um, saya tak nampak ada kaitan sangat. Eh. Uh, tapi memang kita tahu uh, ketika Obama actually sebenarnya Obama eh, yang mahukan perjanjian nuklear dengan Iran. Eh. Okey, kenapa Obama nak perjanjian nuklear dengan Iran? Sebab Obama melihat kita kena faham eh, konteks Obama ni dia orang Republikan, dia ni neoliberal. So dia melihat agenda yang harus dibawa oleh Amerika tu perlu dia kurangkan agenda kekerasan peperangan dan sebagainya sebagai satu agenda politik antarabangsa tapi lebih kepada agenda kerjasama ekonomi. Itu pandangan neo Liberal Obama eh. So mereka melihat market yang ada di Iran itu market yang sangat besar. Dan sekiranya adanya kerjasama dengan Iran, dia sebenarnya telah mewujudkan satu suasana keamanan di Timur Tengah dan peluang untuk bisnes eh, niaga itu agak besar. Jadi cuma Iran ada masalah satu. Dia ada teknologi uh, kemampuan teknologi untuk apa enrichment eh uh, nuklear eh. menjadikan teknologi tu nuklear itu kepada pembuatan bom nuklear mereka ada kemampuan itu. Eh. Ha, jadi dalam kutip ini saya rasa itu mereka oh, cuba wujudkan uh, janjian dengan Iran. Uh, batalkan projek nuklear mereka dan pasaran Iran akan dibuka. Eh. Dan itu ada nombor ha, cuma uh, Benjamin Netanyahu menentang usaha ni. Itu sebab kemudian Obama gaduh dengan Benjamin Netanyahu. Eh. Ha, dan ketika Donald Trump memilih kuasa, Donald Trump apa ni? Donald Trump uh, apa ni? dengar cakap Benjamin Netanyahu itu yang dibatalkan sebagainya kemudian okay. sebab mereka tidak mahu uh, apa ni uh, Iran yang kuat lah. Jadi Iran yang dapat bersama Amerika kuat akan menjejaskan kepentingan Israel. Eh. Dan apabila naik, eh, apabila saya ini pun saya dengar, eh, apabila naik uh, Joe Biden antara agenda yang nak bawa oleh Joe Biden tu bawa semula agenda eh, uh, apa ni, nuclear agreement. Eh. Tapi keadaan ini agak pelan, ya, eh, agak slow. Uh, diambil tindakan oleh Amerika Syarikat kerana juga ada faktor Israel uh, hubungan baik uh, Benjamin Netanyahu eh, dengan Joe Biden yang mendesak supaya jangan diadakan perjanjian ini. Nah, jadi itu pun berlaku. Eh. Nah, itu yang sebab saya rasa antara insiden yang berlaku dalam masa 6 Mei sampai 21 Mei ini juga ada kaitan uh, melihat sejauh mana Amerika masih lagi ada kebersamaan dengan mereka lah. Yang, yang dilihat masih ada tapi banyak pertentangan telah wujud yang mereka secara terbuka eh. Dan sebelum ni hanya mungkin belakang tapi tapi sekarang ni secara terbuka antara pihak di Amerika Syarikat dan juga uh, Israel eh. So dari situ, satu yang menariklah eh. Ha, jadi dalam kutip ini kita tak tahu apa signifikan yang seterusnya berlaku tapi satu perkara signifikan yang luar jangka juga terlalu berlaku yang pasti ia saya jelaskan Arab Saudi boleh sekarang ni dah mula uh, adakan apa ini, perbincangan dengan Iran. Sebelum ni saya rasa mustahil nak lihat sekarang dah ada perbincangan. Ini juga ditakuti oleh Israel lah. survivability Israel dan sebagainya. Selain pada survivaliti yang saya sebutkan tadi lah ada kaitan dengan Benjamin Netanyahu itu sendirilah sebagai pemimpin di Israel. Okey, ada soalan? Soalan terakhir mungkin? Siapa ada soalan? Okey. Uh, kalau tidak ada soalan lagi, ya uh, sebagai penutup lah. Eh. Mungkin saya nak tambah sedikit. Eh. Sebagai penutup, uh, banyak membincangkan eh, bahawa Israel, warga eh, Yahudi ini harus ada sebuah negara. Israel, eh, Israel. Dan pihak Yahudi cuba memberi ke hujah-hujah eh, bahawa this is the promised land for them lah. Eh. Satu negara yang dijanjikan oleh mereka dan agenda Zionism eh. daripada perkataan Zion eh. bandar terakhir orang Yahudi eh. itu sebab datangnya Zionism itu eh. Uh, cuba diwujudkan di sini eh. dan mereka menggunakan kitab tetap lama Taurat dan sebagainya uh, untuk mengujahkan eh. Uh, saya cuba baca lah kita uh, ambil tahu juga adakah dijelaskan dalam kitab Taurat mengenai ini uh, sebenarnya tidak ada eh, secara khusus eh, menjelaskan bahawa eh uh, negara Israel di Palestin ni eh uh, ini kerana ini apa mereka eh uh, banyak ujar-ujar ni dibawa oleh agenda zionisme sebenarnya eh uh, walaupun ada satulah eh uh, kalau kau tengok kitab, kitab, uh, dalam kitab dalam kitab Taurat orang Yahudi eh Taurat eh dia ada dalam kitab Taurat ada lima buku eh dalam satu buku dalam satu buku namanya Genesis eh uh, kalau dilihat dalam apa ni uh, verse 15 eh uh, bukan chapter 15 uh, atau bab 15 verse 15, uh, 18 sampai 19 eh. ada menjelaskan bahawa seolah-olahnya promised land lah eh. promised land oleh uh, cucu cicit uh, Nabi Ibrahim atau Abraham eh. adalah antara uh, sungai Nil sehinggalah sungai Euphrates eh, dalam luas Selepas uh, seluas itulah tapi ada yang interpret juga sebenarnya bukan itu eh lebih kepada apa ni laut mediterranean sampailah kepada sungai jordan eh itulah wilayahnya eh ha, kalau kita lihat dalam peta ni eh mediterranean sea dengan eh uh, dead sea lah uh, di sungai dilihat sebagai sungai jordan dekat situ eh tapi uh, tapi yang dihujahkan itu sebenarnya adalah keturunan Nabi Ibrahim yang mana kita tahu Nabi Ibrahim Uh, ada dua isteri dan anak dia Isaac eh, daripada keturunan Isaac tu datangnya bahasa Yahudi. eh daripada Ishmael uh, anak dia yang sulung datangnya bahasa Arab eh so kalau itu dia janjikan maksudnya orang Palestin Arab eh sebenarnya duduk di dalam promise land mereka eh so tak haruslah dinafikan eh so kenapa harus dinafikan satu keturunan Nabi Ibrahim tapi satu keturunan lagi uh, uh, diterima eh jadi itu yang uh, hujah yang tak solidlah di, di kalangan pejuang zionisme ni untuk mengatakan ini prinsip Islam mereka padahal orang Arab pun kalau nak kata dalam konteks itu mereka adalah juga uh, dijanjikan masa so, tu eh itu itu apa ni uh, itu apa ni perkara lah uh, yang yang apa ni, yang kita lihat uh, kenapa pentingnya kawasan so, ni tapi yang jelas bahawa uh, dalam konteks Malaysia misalnya, kenapa orang Malaysia passionate eh, dengan isu-isu ni? Sebab dia ada kaitan dengan apa, tempat kiblat pertama orang Islam eh. di uh, apa ni? Masjid Al-Aqsa eh. Uh, itu tempat pertama kiblat orang Islam dan itu sebab orang Islam mempertahankan ini, eh. Uh, tidak harus jatuh ke tangan ini. Kalau East Jerusalem jatuh eh, maksudnya keseluruhan Jerusalem tu dikuasai oleh uh, orang Yahudi jadi hilanglah tempat suci orang Islam yang ketiga eh. Jadi itu yang dia dan kenapa orang Malaysia agak passionate dengan isu ini adalah kerana uh, apa ni uh, faktor faktor ini jugalah eh. jadi itu yang saya rasa uh, tempat ini harus dipertahankan lah. dan saya rasa tak ada negara Islam yang ingin melihat tempat, tempat ini hilang lah, uh, daripada dikuasai oleh grup Palestin yang terus mempertahankan tempat ini sebagai tempat suci orang Islam lah. Eh. So, banyak signifikan lah uh, isu ini ada kata agama sebagainya eh yang menyebabkan uh, apa ni uh, krisis ini berterusan lah. Dia isu keselamatan uh, khususnya dalam konteks uh, apa ni uh, di Timur Tengah lah. Eh. Jadi jadikan isu sebagai uh, duri dalam daging lah. Uh, umat Islam dan juga orang Arab di di dan juga orang apa, Israel juga lah eh, di Timur Tengah lah. Okey, saya rasa itu saja uh, daripada saya. Jadi mungkin kita boleh bincangkan uh, kelas, uh, line, uh, sini, uruskan, uh, kelas lain setelah sini. ini. Teruskan kelas-kelas kita. Uh. Tapi hari ini just kita bagi fokus pada tengok isu Palestin, Israel ni dalam konteks sejarahnya, uh, uh, dari segi hubungan antarabangsa, dari segi politiknya, dari segi penundang antarabangsa dan juga dari segi masa depan lah. krisis uh, dan konflik inilah supaya mungkin okay, ada jalan penyelesaian yang terbaiklah pada masa akan datang. Okey, itu saja daripada saya. Okey, bye-bye.